Assalamualaikum. Hai, bersama saya Patih aka Azam Asafa di channel YouTube Azam Asafa. So hari ni kita ada special sikit. Kita buat part 2, misi special. Kita ada featuring tu member kita. Alright, kita ada P.Dot Kyle dan juga Alex Cempaka. So diorang akan tolong kita untuk selesaikan misi hari ni. Misi apa tu? Misi dia ialah belanja minyak motor kepada mana-mana rider delivery dekat stesen minyak. Ini part 2. Hari tu korang dah tengok part 1 kan? So ini part 2 ni. Alright, so tonton sampai habis. Jangan lupa like, share dan subscribe channel YouTube Azam Astaghfar. Dia minyak. Saya akan malu, saya akan malu. Jadi bang. Dia sehari berapa bang Ki? RM5 eh? RM5 je. Ya, boleh eh? Assalamualaikum bang. Assalamualaikum. Salam. So hari ni kita orang belanja abang duit minyak. Sebab untuk ni lah agak kurang untuk PKP semua kan. Lembai bang, ada nama. Okay bang, selamat bang, selamat. Terima kasih banyak. Okay bang. Hai. Kau bang, isi minyak bang, belanja minyak. Ya bang. Ya bang eh. Nama bang? Ha? Nama kerja, MACD. Baru ke? Baru ke? Tak suka, tapi tolong kah? Rasa tanggal, tanggal, tanggal. Cik, mana sini? Terima kasih bang. Jadi untuk visi ni pun kita orang nak lambat siang. Tak ada hebat lah. Okey bang. Bang. Terima kasih bang. Ya. Dari mana ni? Jalan Duta. Jalan Duta. Oh. Lagi dia rider. Rider Grab Food apa? Macam-macam, macam-macam pun. Food Panda. Rider kan? Haa. Sebab ni macam untuk hari itulah macam PKP kan. Semua rider-rider semua dah kulu-kulu susah-susah kan. Hari ni dia rasa barang belanja rider delivery. Minyak motor kan kita buat. Jadi hari aku hidup je lah. Haa. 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 Okey bang, okey bang, selamat. Okey bang.
Tak ada buat challenge. Belanja, belanja rider. Dah. Okey bang. Okay, bye. Wow. Bang, isi minyak bang. Ini berada tadi. Ini berada tadi, yuk cendol lu. Haa, isi minyak ke akhirnya. Apa? Belanja minyak, belanja minyak ni. Belanja minyak? Ya, belanja minyak bang. Eh, panas tak? Sikit je. Nipis je. Sama dengan baju. Eh, balik lawa. Ibu. Hari ni cuti, besok kering. Eh, ya? Oh, cepat kering. Oh, takut. Tak ada apa-apa lah. Takut. Abang, kalau ada member-member nak isi minyak, bang, kita lah. Okay. Kita ni belanja minyak ni. Okay. Eh, okay, bang. Bang, isi minyak, bang. Nak isi minyak, bang. Abang, oh, kita saya belanja, bang, eh. Hari ni, dia sikit, bang. Ni apa? Full time, part time? Part time. Oh. Terima kasih banyak-banyak, bang. Okey, okey, okey. Rezeki abang hari ni. Terima kasih, bang. Okey, terima kasih, bang. Bang. Okey, abang. Boleh nampak sikit, bang. Kat kamera. Kat kamera. Kat kamera. Alah, sayang tak pakai baju. Sebab kami ni. Satu pun. Haa, dah, dah, dah. Terima kasih, bang. Haa? Isi minyak ni. Minyak. Jom lah, dia tak sampai. Okey, bang. Tak apa. Ni, hari ni kita orang belanja abang minyak. Belanja abang isi minyak. Boleh? Belanja. Belanja minyak. Ni abang daripada mana ni? Saya hidup Kajang. Dia hantar ke apa ni? Satu Kelang. Ni pun air kakak punya lah. Kelang jauh ni? Hari ni saya main belah Kelang. Oh, ni tu kan? Lama abang ni? Ha? Dah lama kah? Ya, dari tadi. Tahun ni lah juga. Eh, tahun ni juga. Tolong sini. Rangga, Rangga, Dini-Dini. Ingat mata. Betul. Haa. Cakap apa? Dini-Dini juga kan? Rezeki ya ni. Okey, bang. Okey. Okey, bang. Ada yang buka video ke? Ramai, bang. Ramai. Kerana tu telah dekat Facebook dengan YouTube lah. Dari mana, bang? Dari mana? Dari sini. Ni? Dari. Oh. Tadi hantar mana? Hantar ni kat air sini kak. Oh. Ni abang duduk mana ni bang? BTS. Mana? BTS. Bu BTS. Tak apa saja belanja. Kita buat challenge. Hari ni belanja, belanja rider minyak motor. Okey, ngam. Dia tak ingat apa kawan? Haa, tak apa. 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 Okey, setakat itu saja video kali ini, guys. So, kalau korang suka, jangan lupa like. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, share pada kawan-kawan yang lain. Dan jangan lupa subscribe channel YouTube ni. Alright, video ini dibawakan khas oleh NSH Creative. Alright, sama-sama. Jangan lupa subscribe channel Azam Asafa. Alright, thank you guys. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.